Sarawak kini mampu bertindak awal sekiranya berlaku banjir dengan penggunaan pengukur yang diberi nama Intelligent Gauge atau IG. Apabila air mencecah paras tertentu, maklumat akan dihantar secara automatik melalui sistem pesanan ringkas telefon bimbit kepada petugas Jabatan Perairan dan Saliran JPS Negeri untuk tindakan lanjut. Menurut penolong pengarah JPS Nurmah Yusni Muhammad Anwar, tindakan awal mampu menyelamatkan bukan hanya harta benda malah nyawa individu. IG ataupun Intelligent Gauge yang merupakan satu alat perakam aras air lah, yang dapat menghantar data secara SMS ke telefon bimbit pegawai JPS Sarawak lah, di mana data akan dihantar apabila alat berkenaan mengesan aras air setinggi 0.15 meter. Okey, selain daripada itu, apabila aras air pada aras tertentu telah dikesan, siren amaran dan strobe light akan fungsi yang akan memberi amaran secara audio dan visual kepada penduduk kawasan sekitar lah. Tambah beliau, melalui projek perintis ini, tiga lokasi di Bandaraya Kuching yang kerap dilanda banjir kilat telah dipasang pengukur IG, iaitu di Jalan Badarudin, Kuartus Persekutuan dan SK Muara Tuang. Sebelum ini, JPS tidak mempunyai keupayaan untuk mengesan kenaikan air secara automatik, cepat dan tepat. Kini penggunaan teknologi dan sistem maklumat mampu membantu usaha mengurangkan bahaya akibat banjir kilat. JPS mempunyai perancangan untuk memasang lebih banyak lagi pengukur IG ke seluruh Sarawak pada hujung tahun ini.